Hi semua guys. Tolong subscribe YouTube channel saya ya. Cikgu Desh Ramishan, Cikgu Tiup. Okey, hari ini saya Cikgu Desh akan mengajar tentang teknologi pembiakan tumbuh-tumbuhan. Okey, baca semua teknologi pembiakan tumbuh-tumbuhan. Okey, betul. Okey. Tahukah kamu kita juga boleh membiarkan tumbuh-tumbuhan menggunakan teknologi seperti kutu tisu datun? Okey, kita tengok ya. Yang kesatu ialah kultur tisu. Baca sama kultur tisu. Ya, betul lah. Okey. Last kali ialah tut. Okey, tut. Okey, kultur tisu boleh menghasilkan pokok baru daripada tisu yang diletakkan dalam nutrien. Contohnya ialah pokok pisang dan pokok orkid. Tengok pokok pisang dan pokok orkid, dia ambilnya. Tengok sini yang murid-murid. Okey. Macam mana dia orang nak tanam? Itulah, okey. Okey. Tu dapat menambahkan bilangan pokok buah-buahan tanpa melalui proses menanam biji benih. Contohnya pokok mangga dan limau kasturi. Macam mana dia orang buat? Inilah tut. Okey, cuba kamu kenal pasti contoh tumbuh-tumbuhan yang lain boleh dibiarkan menggunakan teknologi kutu tisu datun. Ini kerja rumah. Santai Sains, taman gantung. Langkah-langkah, hasilkan taman gantung mengikuti kreativiti kamu menggunakan bahan terpakai seperti botol plastik. Tengok ni. Tengok. Inilah teknologi kamu yang guna ni. Okey, ini yang saya suruh cara pembiakan tumbuh-tumbuhan, kepentingan pembiakan tumbuh-tumbuhan. Semua orang tahu ya? Bagus. Okey, santai pelbagai satu pokok pelbagai cara pembiakan. Ini punya kerja rumah kamu. Okey. Subscribe YouTube channel saya. Like, comment, share. Kalau tak suka YouTube ni, kau dislike. Okey. Bye. Bye. You. This is Ramishan and bye.